surau, masjid, tempat-tempat seumpama ini yang merupakan asas untuk membina iman kita, untuk meningkatkan iman kita. Dan apabila iman kita bertambah, kata baginda Rasulullah SAW, kemuncak daripada iman dipanggil al-yaqin. Dipanggil apa? Al-yaqin. Keyakinan yang merupakan nur, cahaya daripada Allah setelah mana imannya bertambah daripada waktu ke waktu, sehingga keyakinan penuh di dalam hatinya. Orang yang yakin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan mengenal erti mihaq. Orang yang yakin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan mudah nak menjadi orang yang ikhlas. Karena kata ulama, kita ini beribadah bergantung kepada keyakinan kita. Semangat kita di dalam beribadah bergantung kepada keyakinan kita. Kita yakin kita solat akan menjadi sebab kita masuk ke dalam syurga. Keyakinan kita menjadi sebab kita semangat untuk beribadah. Kita yakin selawat kita kepada baginda Rasulullah SAW adanya pahala, ada kelebihan. Salawat dan salam bila sampai kepada baginda Rasulullah, kita yakin akan sampai kepada baginda Rasulullah, maka akan tinggilah semangat kita untuk beribadah kepada Allah. Dengan itu kata ulama, semangat itu bergantung kepada keyakinan yang ada di dalam hati. Maka dengan itu hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita bermohon kepada Allah, moga-moga majlis seumpama ini, tempat-tempat seumpama ini terus dapat menjadi sebab meningkatkan iman dan cahaya di dalam hati kita, sehingga semoga dengan semakin banyaknya cahaya-cahaya yang ada di dalam hati orang-orang yang beriman menjadi sebab menolak segala musibah dan bala daripada atas muka bumi ini, daripada keluarga kita, daripada teman-teman kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan hadirat, ketahuilah Allah Subhanahu wa ta'ala memberitahu di dalam Al-Quran Al-Karim, tidaklah akan timpa segala musibah dan bala kecuali disebabkan apa yang telah kita lakukan. Kita perlu yakin sebagai orang yang beriman, segala musibah dan bala yang jadi, penyakit itu dan ini dan sebagainya, disebabkan dosa-dosa diri kita, dosa-dosa yang kita telah lakukan. Boleh jadi dosa-dosa keluarga kita, boleh jadi dosa-dosa teman kita, boleh jadi dosa-dosa anak kita, cucu kita dan sebagainya. Maka dengan itu, sebagai orang yang beriman, yang memandang kepada asbab al-ma'nawi, ini sebab-sebab ma'nawi, yang disebabkan dosa, musibah dan bala turun. Orang beriman perlu memandang kepada keadaan seperti ini. Jangan hanya dia memandang kepada logik. Oh, ini tersebarnya COVID disebabkan ada orang kena penyakit dekat negara mana, tersebar dia masuk sampai ke sini. Logik ada bahagian. Tetapi orang yang beriman bukan sahaja logiknya yang dia bersandar, tetapi dia bersandar kepada iman juga. Apabila hatinya percaya, Allah memberitahu di dalam Al-Quran, dosa menjadi sebab turunnya musibah dan bala. Siapa yang lebih perlu kita percaya? Adakah kita perlu lebih percaya kepada makhluk ataupun kepada Khaliq, kepada Allah yang Maha Mencipta? Segala penyakit ini diciptakan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, disebutkan di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yurdul qada illa du'a. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan yang akan hanya boleh menolak musibah dan bala sebelum timpa hanya doa. Perkara yang ditakdir Allah Subhanahu wa ta'ala akan kena penyakit, tetapi dengan berkat doa maka akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang sepatutnya tadi kena penyakit diangkat oleh Allah berkat ada orang yang doa kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini iman dan percaya. Kalau kita percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, doa kita ini memberi kesan, maka kita akan semangat di dalam berdoa, kita akan semangat di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin dan hadirat, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, apabila pada waktu malam beliau akan bersendirian bersama Allah Subhanahu wa ta'ala.
beliau akan bangun berdoa, meminta kepada Allah. Disebutkan dalam riwayat sampai tawar ramat qadamah, kedua tapak kakinya bengkak. Bengkak karena apa? Karena lamanya berdiri di waktu akhir lail. Waktu malam, waktu tahajud, Nabi akan berdiri lama berdoa, bermunajat, meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bermohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga suatu ketika kebetulan Nabi sedang bermunajat kepada Allah, Sayyidatina Aisyah ada. Sayyidatina Aisyah melihat keadaan baginda Rasulullah yang selalu setiap hari berdoa, bermunajat, berdoa, bermunajat, berdoa. Sehingga kata Sayyidatina Aisyah, ya Rasulullah, kenapa kau nampak macam berlebihan, terpaksa, sedangkan kau adalah seorang Nabi? Sayyidatina Aisyah kesihan melihat suami. Nabi Muhammad adalah seorang Rasul. Dosanya, segala dosa yang lalu dah diampuni oleh Allah. Bahkan dosa yang akan datang pun dah diampuni oleh Allah. Ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Tadi kita lihat dari ayat Quran menurut Allah dah mengampuni segala dosa yang lalu yang akan datang oleh Nabi, dah diampuni, dah habis. Nabi dah dijamin oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, habis dah. Apa lagi Nabi lakukan? Kenapa doa begitu lama, menangis, munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka Rasulullah SAW memandang kepada Aisyah dan berkata, wahai Aisyah, afala akun abdan syakura, tidakkah patut aku menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Itu peringatan pertama kepada kita semua. Untuk kita bangun tahajud qiyamul lail, tujuannya untuk apa? Yang pertama, kita perlu untuk bersyukur kepada Allah. Tujuan utama kita bangun qiyamul lail bukan sahaja inginkan syurga, inginkan itu, inginkan ini, tetapi bersyukur kepada Allah. Kesyukuran, kata Imam Al-Ghazali, bukan hanya dengan kalimat kita sebut Alhamdulillah. Alhamdulillah semua orang boleh sebut. Alhamdulillah adalah dipanggil as-sana, pujian kepada Allah melalui lidah. Kalau hati kita tidak terikat kepada lidah, hati masih ada kebencian kepada makhluk Allah, hati masih sombong, hati masih dengki, hati masih ada kebencian kepada silaturahminya dan sebagainya, alhamdulillah itu tidak diterima oleh Allah, tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Nabi, afala akun abdan syukura, tidakkah sepatutnya aku menjadi hamba yang bersyukur, kata Nabi Muhammad SAW. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berkata, wa qalilun min ibadiyas syakur, amat sedikit hamba aku yang bersyukur. Kata baginda Rasulullah, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, amat sedikit hamba aku yang bersyukur, menunjukkan orang yang betul-betul bersyukur ini sedikit, terlalu sedikit. Sehingga Nabi Muhammad SAW memberitahu dalam hadis, kalau kita nak menjadi orang yang bersyukur, bagaimana caranya? Kata Nabi, apabila berkaitan dengan dunia, pandanglah orang yang di bawahmu, supaya kau ingat apa yang Allah telah berikan kepadamu. Kita alhamdulillah ada nikmat makan, minum, tempat tinggal dan sebagainya. Jangan kita tengok orang yang di atas kita, dia lebih hebat lagi, rumah dia lebih besar, kendaraannya lebih besar, dia lebih itu, dia lebih ini, tak habis. Nabi mengajar konsep macam mana nak bersyukur. Pandang orang yang di bawah kita, tengok betapa banyak orang yang miskin. Kita yang ada kedua belah tangan, tengok orang yang tidak mempunyai tangan. Kita yang mempunyai tengok mata, tengok orang yang tidak mempunyai mata. Sehingga kata ulama, cuba kita tutup mata kita selama 1-2 jam. Macam mana cara kita nak berjalan dan sebagainya. Bayangkan orang yang buta, bayangkan nikmat yang Allah telah berikan kedua mata kita. Ini nikmat besar. Setengah orang saleh dahulu keluar daripada bilik air, langsung sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat, katanya apa? Karena Allah permudahkan untuk keluar segala kotoran dan sebagainya. Kalau tak boleh keluar, macam mana? Dengan itu, dunia ini jangan kita agungkan. Kalau kita nak menjadi orang yang bersyukur kepada Allah,
Dunia jangan diletak di dalam hati, jangan diagungkan. Kata Imam Abdullah bin Abdul Haddad, syaitan itu akan datang kepada seseorang secara khusus kalau orang itu umur 40 tahun. Umur 40 tahun ini dah kira umur-umur dah nak sampai ke penghujung. Dia dah kata-kata syaitan akan datang dan melihat orang umur 40 tahun hatinya masih cinta dunia, masih mengagungkan dunia, maka dia sapu wajahnya orang. Hadza wajhun la yuflih. Ini wajah orang yang tidak akan berjaya. Ini aku menyenggak dah sudah. Umur 40, hati masih mengagungkan dunia, solat masih ditinggalkan, Quran masih tak boleh nak baca, tak ada usaha ke arah akhirat, masih nak fikir dunia. Kata syaitan, ini wajah orang yang tidak akan berjaya. Ini adalah merupakan teman aku. Maka dengan itu, jangan sampai ada dunia di dalam hati kita. Apabila ada dunia, kita tidak akan mampu untuk menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Nabi berkata, ziarah orang yang sakit, pergi tolong orang yang susah, karena segala keadaan-keadaan tersebut akan membuatkan kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau hati kita masih keras, dunia masih ada di dalam hati, kata baginda Rasulullah, zurul kubur, pergi ziarah kubur. Karena kubur akan mengingatkan kita kepada hari akhirat. Ingat bahawa satu hari kita pasti akan kembali kepada Allah. Kita akan masuk ke dalam kubur kita. Harta kita tak boleh kita nak masuk dalam kubur kita. Cukup kita melihat kubur akan membuatkan hati kita lembut. Kalau tak lembut lagi, hati masih penuh dengan dunia, nah itu ada orang-orang dia buat keranda, dia masuk ke dalam kubur, dia cuba 1-2 hari dia duduk kat dalam tu, berapa jam, kelas, insyaAllah akan lembut. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, hati kita ini adalah merupakan sesuatu ciptaan Allah Subhanahu wa ta'ala yang sangat rumit. Sehingga salah satu doa yang paling selalu dibaca oleh Nabi, doa yang berkaitan dengan hati. Kata Rasulullah, ya muqallibal qulub wal absar, thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Nah, ini doa sebagai orang yang beriman kena selalu hafal, kena selalu baca. Itu kita baca sama-sama. Ya muqallibal qulub wal absar, thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Ini doa kata Sayyidina Aisyah selalu dibaca oleh Nabi. Sikit-sikit Nabi baca, ya muqallibal qulub wal absar, thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Bayangkan, ini Nabi Muhammad, Nabi kita, Rasul kita, masih takut hatinya, takut keadaan hatinya, takut kesihatan tentang hatinya, bukan kesihatan luaran, tetapi hati yang beriman. Apa yang dimaksudkan yang muqallibal qulub? Wahai yang membolak-balikkan hati manusia, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang membolak-balikkan hati manusia. Hari ini dia boleh jadi muslim, besok dia boleh jadi orang kafir. Hari ini dia adalah orang yang beriman, besok dia boleh jadi munafik. Siapa yang menentukan? Allah Subhanahu wa ta'ala. Thabbit qalbi, ya Allah, tetapkanlah hati aku ala dinik, di dalam agama, di dalam ketaatan kepadamu, di dalam iman kepadamu, di dalam takwa kepadamu. Itu doa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, kalau kita nak bersyukur kepada Allah, jangan sampai kita masukkan dunia di dalam hati. Terus kata baginda Rasulullah, nak bersyukur kepada Allah bila mana berkaitan dengan agama, nah jangan pandang orang yang di bawahmu. Kalau dah berkaitan dengan agama, kita pandang orang yang di bawah kita, kita tidak akan bersyukur. Nak baca Al-Quran, di bawah aku ada orang banyak lagi tak lagi baca daripada saya. Nak solat sunnah, orang solat fardu berbanyak masih tinggalkan. Kita tak solat sunnah. Kalau kita terus pandang kepada bawah, maka saya kita tidak akan menjadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata baginda Rasulullah, bila mana berkaitan dengan agama,
kita membaca sirah Nabi Muhammad SAW, baca sirah orang-orang salih, baca sirah orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, para aulia, orang-orang yang para wali-wali Allah, para orang yang dekat kepada Allah Subhanahu. Kita membaca sirah mereka baru kita tahu. Ada salah seorang ulama di kota Hadramaut di Yaman. Beliau ini akan berzikir kepada Allah setiap hari La ilaha illallah sebanyak 25.000 kali. Ya Allah sebanyak 25.000 kali setiap hari. Dan dia akan bersalawat kepada Muhammad SAW sebanyak 25.000 kali setiap hari. Dia membaca Al-Quran lebih daripada 18 juz Al-Quran setiap hari. Sahabat Nabi, kalau kita pergi jauh lagi, sahabat Nabi Sayyidina Uthman bin Affan, dia akan sembahyang 2 rakaat dan di dalam 2 rakaat itu dia akan khatam Al-Quran. Khatam terus daripada awal sampai habis Al-Quran. Jadi amalan-amalan mereka begitu banyak. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, kalau dah bulan Ramadan, dia akan khatam 1 hari 2 kali. Penuh bulan Ramadan 60 kali khatam Al-Quran. Kita mungkin 1 kali pun tak mampu. Imam Syafi'i bukan malaikat. Tetapi semua ini adalah merupakan bukti Allah nak tunjuk ada orang yang mampu melakukan. Sehingga jangan sampai kita berkata kita tidak mampu. Kalau kita mula kata kita tidak mampu, maka di situ syaitan akan menjadi orang yang pertama menyambut kita. Dengan itu kata Nabi Muhammad SAW, orang yang paling banyak masuk ke dalam api neraka adalah orang-orang yang ahli taswif, orang-orang yang suka berkata saufa, suka menunda, nantilah insyaAllah, kalau dah ada semangat nanti, kalau dah ada harta nanti, kalau dah sihat nanti, kalau dah tua nanti, kalau ni semua. Nah, ini adalah merupakan teman syaitan yang memoga Allah menyelamatkan kita. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang ingin saya sampaikan bahawa pentingnya kita saling ziarah kerana Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya kita saling mengingat kerana Allah Subhanahu wa taala, kerana disebutkan dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang orang-orang yang akan masuk ke dalam syurga Allah. Kata baginda Rasulullah, tidak akan ada sesiapa pun akan masuk ke dalam syurga Allah dengan amalannya, tetapi dia akan masuk dengan rahmat Allah. Sehingga ada orang yang bertanya, ya Rasulullah, walaupun engkau ya Rasulullah, walaupun aku betul ya Rasulullah, kecuali kalau Allah rahmat kepada aku, Allah sayang, Allah kasihani aku, maka aku akan masuk ke dalam syurga. Tapi rahmat Allah maksudnya apa? Disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ar-rahimun yarhamur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Allah yang maha penyayang, yang maha pengasih, yang maha penyayang adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah akan sayang kepada orang yang mempunyai hati yang penyayang. Orang yang mempunyai hati yang penyayang ini akan disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah kata Allah, irhamu man fil ardh, sebarkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Ini tanggungjawab kita bersama. Seorang ibu lebih mudah untuk dapat darjah yang tinggi di sisi Allah, kerana perempuan ibu lebih mudah untuk memberi sifat kasih sayang. Dan itu disebutkan oleh ulama bahawa seorang wanita jika mana dia bersabar kerana Allah, pahalanya lebih besar jauh daripada orang lelaki. Kenapa? Karena rahmah yang ada di dalam hati, rahmat yang ada di dalam hati, kasih sayang yang ada dalam hati, karena Allah menciptakan mereka dalam keadaan lembut. Adanya kelembutan yang sudah ada di dalam diri mereka. Hanya sahaja dia mampu untuk mendidik hatinya terus menjadi wanita yang salihah, penuh dengan kelembutan dan kasih sayang, ataupun dibiarkan terpengaruh dengan zaman, dengan fitnah, sehingga mengkeraskan hatinya. Dan ini yang banyak terjadi di akhir zaman. Hati kita apabila kita tidak lagi mengambil peran untuk memenuhinya dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, dengan kasih sayang Nabi kita Muhammad SAW, kita dipenuhi dengan hati yang keras. Dengan itu cara untuk orang nak menjadi penyayang tidak ada jalan.
kecuali melalui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu disebutkan dalam firman Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah memutuskan Nabi Muhammad ini, tujuan diutuskan oleh Allah Nabi Muhammad ini rahmat, kasih sayang. Untuk apa? Kepada seluruh alam. Tidak akan kita mampu memperoleh kasih sayang yang sebenar kalau kita tidak kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, disebabkan Nabi Muhammad adalah pintu rahmat Allah, kita bersalawat, kita dapat rahmat Allah. Orang yang memperbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad, hatinya boleh jadi lembut. Orang yang bersalawat kepada Nabi Muhammad, memperbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad SAW, hatinya akan dipenuhi dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita nak jadi orang yang penyayang, kita perlu memperbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan itu kata ulama, zaman sekarang, zaman fitnah, ada orang yang berperang saling membunuh. Yang ini sebut nama Allah dia bunuh, yang ini sebut nama Allah dia bunuh. Ini kan banyak terjadi sekarang kita, macam-macam di negara Arab dan sebagainya. Tapi kata ulama, kita kalau pergi cek satu persatu, kita akan dapat ini semua orang-orang yang jarang memperbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kalau dah memperbanyakkan salawat kepada Nabi Muhammad SAW, hatinya akan lembut, hatinya akan penuh dengan kasih sayang, sehingga amat sukar hati yang penuh dengan kasih sayang ini untuk melakukan sesuatu yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, perlunya kita usaha untuk mempunyai hati yang penuh dengan kasih sayang. Bagaimana cara mempunyai hati yang penuh dengan kasih sayang? Pertama sekali, jangan ada kebencian di dalam hati. Jangan ada kesombongan di dalam hati. Jangan ada hasad dan dengki di dalam hati. Karena kalau kita punya hati masih cinta kepada dunia, mudah kita nak dengki, mudah kita nak sombong, mudah kita nak benci. Kita nak benci apa? Apatah lagi kalau umur kita semakin meningkat, masih ada kebencian karena harta, bergaduh dengan adik-beradik kita, putus silaturahmi. Maka kalau dah putus silaturahmi, putus juga rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Adik-beradik kalau bergaduh, putus silaturahmi, maka putus juga rahmat Allah. Itu maksud putusnya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan itu disebutkan, selagi mana seseorang itu dia berdoa, dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, doa yang tidak diterima, dikabulkan oleh Allah, ibadah yang tidak diterima oleh Allah, apabila dia mempunyai silaturahmi, dia memutuskan silaturahmi. Orang yang putus silaturahmi, doa ini tidak akan dikabulkan oleh Allah, ibadahnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. La yadkhulul jannah, kata Allah, tidak akan masuk kepada surga Allah Subhanahu wa ta'ala orang yang memutuskan silaturahmi. Bayangkan, ibadah dah banyak, sedekah dah banyak keluar, tetapi karena kebencian, kenapa putus silaturahmi? Karena ada kebencian kepada adik-beradik, anak yang tidak berbakti kepada kedua ibu bapanya. Amalan apapun dia buat, sedekah, dia salat dan sebagainya, dia derhaka kepada kedua orang tuanya, maka dia telah tutup pintu rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga apapun amalan dilakukan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu agama kita mudah. Allah nak kita ini menjadi orang yang penyayang. Allah nak kita ini jadi orang yang mempunyai sifat kasih sayang. Dengan itu Nabi Muhammad SAW suatu ketika di dalam masjid tengah duduk, datang satu orang masuk ke dalam masjid. Kata Nabi, ini orang yang akan masuk ke dalam masjid ini adalah ahli syurga. Siapa? Orang-orang, para sahabat bertanya-tanya siapa? Hari kedua, kata Nabi, akan masuk ke dalam masjid ini adalah ahli penghuni syurga. Hari ketiga pun sama, orang yang sama. Salah satu sahabat tak boleh tahan. Macam mana dia boleh dapat jaminan daripada Nabi ini ahli syurga? Amalan apa dia buat agak? Ikut di belakang, pergi ke rumah, ketuk pintu, wahai fulan, aku ada problem di rumah dan sebagainya, boleh tak aku tumpang tidur kat rumah kau? Ada pesan orang yang beriman menerima tetamu. Karena disebutkan dalam hadis Nabi SAW, barang siapa yang beriman, angkana yu'min billah wal yawmil akhir, siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, mesti dia memuliakan tetamu. Falyukrim dhaifah. Dia buka pintu untuk tetamu. Tetamu ini kalau dalam fikih
3 hari perlu kita menjamu. Sehingga setengah ulama dalam fikih menyebut wajib kita menjamu 3 hari. Setelah daripada 3 hari dah jadi sunnah. Kalau kita tak jamu. Kalau kita tak mau jamu, 3 hari pertama wajib. Ahlan wa sahlan, masuk tidur di rumah. Hari pertama dia tengok tuan rumah ni buat amalan apa ni, sampai Nabi beritahu dia ahli syurga. Satu hari pagi, tengah hari tahajud bangun juga, tapi biasa-biasa saja, tak ada berlebihan. Tapi amalan apa? Hari kedua, hari ketiga. Nah, lepas hari ketiga, wahai fulan, macam ni lah. Sebetulnya tak ada apa-apa problem. Tetapi Nabi Muhammad berkata, engkau ini penghuni syurga, engkau ni ahli syurga. Amalan apa yang kau lakukan? Sampai Nabi Muhammad berkata, engkau ahli syurga. Maka kata orang tersebut, wahai fulan, apa yang kau nampak itulah amalan. Apa lagi ada amalan yang kau lakukan? Itu mustahil. Mesti ada amalan apa yang kau buat special lebih dan sebagainya, sampai Nabi Muhammad berkata engkau ahli syurga. Tak ada apa-apa. Sehingga sebelum nak keluar, kata orang tersebut, wahai fulan, macam ni. Kalau pun ada amalan satu saja, iaitu aku ini setiap hari sebelum tidur, aku akan kosongkan hati aku. Sesiapa yang pernah melakukan kesalahan kepada aku maafkan. Sesiapa yang pernah melakukan kesalahan kepada aku maafkan. Dan aku pastikan sebelum aku tidur, aku tidak ada melakukan apa-apa kejahatan, kebencian kepada orang. Biar kosong. Tak ada benci kepada sesiapa, tak ada dengki kepada sesiapa, tak ada apa-apa dalam hati. Aku anggap orang Islam semua seolah-olah saudara mara. Adik-beradik aku sendiri. Tak mau ada kebencian. Kata orang tersebut, ini yang suka. Berapa banyak orang yang beribadah hatinya penuh dengan kebencian. Berapa banyak orang yang beribadah hatinya penuh dengan kedengkian. Dengan itu kata orang tersebut, inilah yang menyebabkan engkau menjadi ahli syurga. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, salah seorang wanita di zaman Nabi banyak beribadah, banyak berpuasa, banyak salat, banyak sedekah, tetapi lidahnya suka mengutuk orang, suka mengumpat orang. Apabila ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini macam mana? Salat, ibadah, puasa, tetapi lidahnya mengumpat orang, mengutuk orang. Kata Nabi, dia akan masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Tanpa Nabi tanya berapa banyak amalan dia buat. Maka dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita perlu untuk saling memenuhkan hati kita kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini malam adalah merupakan salah satu amalan ibadah yang sangat besar. Karena apa? Kita duduk karena Allah Subhanahu wa taala. Kita saling ziarah karena Allah Subhanahu wa taala. Kita saling mengingati karena Allah Subhanahu wa taala. Dan jangan kita fikir bahawa majlis ini kosong. Majlis ini majlis yang besar. Karena apa? Kita jangan pandang kepada luaran majlis, tetapi kita pandang kepada hadis Nabi Muhammad SAW. Kata Rasulullah, majtama'a qaumun, tidak berkumpul sebuah kaum. Mereka membaca Al-Quran Al-Karim, mereka berzikir kepada Allah. Dalam setengah riwayat mereka bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW, kecuali pada malaikat akan turun hadir. Kita tak nampak malaikat hadir. Dalam riwayat hadis yang lain, ada malaikat yang khusus Allah cipta untuk mencari di manakah adanya majlis-majlis zikir. Itu saja dia pergi cari. Bila mana ada majlis zikir, dia berkata, "Halo, banyaklah ramai-ramai wahai para malaikat kita kumpul di dalam majlis ini." Tabaqah at-tabaqah, hayatan hilatan. Halaqah, macam kita di sekarang halaqah, para malaikat di atas kita halaqah sampai memenuhi ruangan ini. Kita tak nampak, tetapi ini adalah hadis yang sahih kata bagi Rasulullah SAW. Malaikat hadir, rahmat Allah turun. Nah, ini tadi kita sebutkan. Nak dapat rahmat Allah, nakkan kasih sayang Allah, kita hadir majlis ilmu, kita hadir majlis zikir, kita hadir majlis salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anzala alaihim as-sakinah, dan Allah kurniakan ketenangan ke dalam hati. Ini dalam hadis. Majlis ini majlis yang besar kerana kita mendapat ketenangan di dalam hati. Allah yang memberikan ketenangan ke dalam hati. Wa dzakarallahu fi man 'indahu, dan Allah dengan bangga menyebut di hadapan para malaikat nama-nama kita. Kita ni siapa? Hamba yang penuh dengan dosa, tetapi disebut oleh Allah, fulan bin fulan sedang berzikir kepada aku, sedang berkumpul karena aku. Dengan itu hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita bermohon kepada Allah, moga-moga kita menjadi orang yang saling dapat ziarah karena Allah Subhanahu wa taala, saling dapat mencintai karena Allah,
saling dapat duduk karena Allah Subhanahu wa taala. Kita katakan berminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga dengan berkat kita datang dari berjauh dekat, moga-moga doa kita dikabulkan oleh Allah. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga malam ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam yang Allah akan kabulkan segala hajat dunia dan akhirat kita, ya Arhamar Rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarraqna bihi tafarruqan ma'suman wa la taj'al ahadana minna shaqiyyan wa la mahruman wa la matrudan bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Allahumma ya muhawwil al-ahwal hawil halana ila ahsan hal. Allahumma ya muqallib al-qulub wal absar thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah wa natawassalu ilayka bi habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an tatuba 'alaina tawbatan nasuha tuzakkina biha jisman wa qalban wa 'aqlan wa ruha wa tahdina ila tariqil haqq ila tariqis shawab ila tariqir rasyad bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Tub 'alaina tawbatan nasuha ya Allah wa adkhilna fi jannatika ya Arhamar Rahimin ma'a habibika sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin bi rahmatika ya Arhamar Rahimin. Ya Allah Tuhan kami, mengangkat tangan dan bermohon doa meminta kepadamu ya Allah agar Kau mengampuni segala dosa kami ya Allah, dosa kami dan kedua ibu bapa kami ya Allah, dosa hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini ya Allah, dosa kami muslimin dan muslimat ya Arhamar Rahimin. Kepada siapa kami ingin bermohon selain kepadamu ya Allah. Kau Tuhan kami ya Allah, Kau yang maha memberi segala kebaikan kepada kami ya Allah, Kau yang maha mengatur segala kebaikan kepada kami ya Allah. Aturkanlah kehidupan kami ya Allah dalam kebaikan ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami bermohon kepadamu ya Allah agar Kau lindungi kami ya Allah, lindungi kami dan keluarga kami ya Allah, dan teman-teman kami ya Allah, dan anak-anak kami ya Arhamar Rahimin. Lindungilah kami daripada segala musibah dan bala ya Allah, lindungilah kami daripada segala maksiat zahir dan batin ya Arhamar Rahimin. Kepadamu kami bermohon ya Allah, karena Engkau lah yang mampu untuk memberikan perlindungan ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya Tuhan kami ya Allah, kami banyak melakukan dosa ya Allah, dosa yang zahir maupun dosa yang batin ya Allah, dosa yang terlihat maupun dosa yang tersembunyi ya Arhamar Rahimin. Kepada siapa ingin kami meminta pengampunan selain kepadamu ya Allah, kurniakanlah setiap daripada kami taubatan nasuha ya Allah, taubatan nasuha ya Rahman, taubatan nasuha ya Rahim, taubatan nasuha ya Wadud, taubat yang tidak lagi kami kembali kepada dosa ya Arhamar Rahimin. Taubat daripada mata kami itu tidak lagi mata kami memandang kepada perkara yang haram ya Allah. Taubat lidah kami ya Allah, agar lidah kami daripada majlis ini tidak lagi keluar perkataan-perkataan haram sehingga akhir umur kami ya Allah. Pendengaran kami tidak lagi kami mendengar perkara yang haram, tubuh badan kami tidak lagi kami melakukan perkara yang haram ya Arhamar Rahim. Bersihkanlah hati kami ya Allah, jadikanlah ya Allah majlis pada malam ini sebab untuk menambahkan cahaya kepada hati kami ya Allah. Penuhi hati kami dengan cahaya iman ya Allah, penuhi hati kami dengan cahaya cinta kepada-Mu ya Allah, penuhi hati kami dengan cahaya cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, sebagaimana kami berkumpul pada malam ini ya Allah, kelak jadikanlah kami orang-orang yang mampu untuk berkumpul bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikanlah kami orang-orang yang melihat wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang dapat melihat wajah orang-orang salih, para sahabat Nabi ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah kami ya Allah penghuni syurga ya Arhamar Rahimin. Berikanlah setiap daripada kami husnul dzan ya Allah, hati yang Tuhan yang sangat baik kepada-Mu ya Allah, dan sangat baik kepada hamba-Mu ya Arhamar Rahimin. Jauhi daripada hati kami segala penyakit-penyakit yang dibenci oleh-Mu ya Allah, segala penyakit hasad, segala penyakit sombong, segala penyakit dengki. Keluarkan kecintaan dunia daripada hati kami dan penuhi hati kami dengan cahaya iman, cahaya cinta kepada-Mu ya Arhamar Rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Dengan kita akan berzikir kepada Allah dengan menyebut kalimat tauhid. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, "Jadidu imanakum bi qouli la ilaha illallah." Perbaharukanlah iman kamu dengan menyebut kalimat la ilaha illallah. Dan orang yang terakhir yang akan keluar dari neraka Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang dahulu di dunia pernah menyebut kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Maka dengan itu saya akan menyebutkan kalimat la ilaha illallah, dan setelah itu kita ramai-ramai menyebut kalimat la ilaha illallah dengan niat moga-moga menjadi sebab menambahkan iman kita kepada Allah dan menjadi sebab pengampunan dosa kita insyaallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha
insyaallah. Amin. Moga-moga kalimat itu insyaallah menjadi kalimat yang insyaallah di akhir umur kita dapat kita menyebut sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Arhamar Rahimin. Mudah-mudahan setiap daripada kita insyaallah husnul khatimah. Husnul khatimah. Husnul khatimah. Ya Arhamar Rahimin. Moga-moga Allah berkati insyaallah madrasah ini, ma'had ini. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala insyaallah mudir dan setiap yang hadir di tempat ini moga-moga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadikan tempat insyaallah dihadiri oleh para ulama, para orang salihin, berkumpul orang-orang dekat kepadamu. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Wa ma nahnu sallallahu alaihi wasallam hadratin Nabi. Al-Fatihah. آمين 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 يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. الله أكبر. صلوا على النبي محمد صلى الله وسلم عليه. Allah, alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada Sayyidina Habib A'in dan Tahir atas tausiah kepada kita pada malam ini. Moga-moga apa yang disampaikan oleh Habib dapat kita ambil dan menjadikan pengajaran dan peringatan kepada kita semua dan sahabat-sahabat kita yang mungkin ada lalai dan terselamatkan. Moga-moga dengan pembaharuan iman kita bersama dengan Habib tadi, moga-moga akan menambah lagi kita punya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kekuatan semangat kita untuk beribadat ada menjadi insan yang beriman insyaAllah. Jadi sebagai penutup majlis, saya mempersilakan kepada Qasidah untuk buat penutup bersama dengan Fadil Ustaz Zainuddin insyaAllah. InsyaAllah. Alhamdulillah insyaAllah. Ustaz Zainuddin.